Lebih 6,000 kereta siasatan dibuka berhubung salah laku perniagaan dan bekalan barang setakat Jun lalu. 89.61% daripadanya berjaya diselesaikan. Kesalahan dia selalunya aduan di bekalan, kekurangan dana, harga tidak dipatuhi. Itu yang banyaklah. Dan juga sekarang ini dikatakan ada penyelewengan dan hidupan. Turut dikeluarkan kompaun 3.33 juta ringgit dan jumlah denda 167,000 ringgit.